want to buy old coin? Woi, scammer. Pernah kena scam kan? Woi, scammer. Korang kena jaga-jaga dengan taktik scam yang paling baru 2021 ni. Scammer. Yo, what's up guys? Me Danish Fitz and I hope you guys having awesome and great day. Danish hari ni nak cerita berkenaan scam. Hashtag scammer sekarang pun dah boleh jadi hacker tau. Power punya scammer. Hari ni Danish akan cerita tentang scam yang Danish pernah lalu dan main dekat Malaysia ni. Kita tak perlu cerita international, kita cerita dalam negara je. Sebab dalam negara punya scammer pun dah power dah sekarang. Okay, first kali yang old school, yang daripada orang tak tahu macam benda boleh kena scam juga, tapi finally they found out adalah old coin. Want to buy old coin? Old coin money collector. Itu confirm scammer most of the time. Memang ada, kita betul ada legit seller, tapi most of the time kalau foreigner jual, 95% adalah scammer. Kadang-kadang dekat komen gambar tiba-tiba you want to buy old coin kat TikTok ke, kat YouTube ke, kat Instagram ke, yang tu memang scammer. Kalau ada orang komen atau DM I want to buy old coin tu, please lah berhati-hati. Selepas old coin tu, kita ada orang yang call menyamar jadi polis ataupun ahli authority lah, pihak berkuasa. Dia akan cakap, puan, cik ada bayaran tertunggak. Lepas tu nanti dia cakap, kalau tak bayar nanti kami akan kenakan tindakan. Ni my parent pernah kena, kawan-kawan pun selalu kena, pernah kena. Most of the time kalau apa-apa berkenaan dengan pihak authority, pihak berkuasa, dia akan hantar surat, surat layang ke ataupun email ke kan. Most of the time melalui sumber-sumber macam tu lah. Yang call ni ada juga, sebab macam Atuk Danish hari tu dia ada call tau. Sebab Atuk Danish dulu dia polis, so bila dapat call dia cakap, cik dulu polis ke? Rumah dekat mana? Dia tanya pasal rumah dekat mana. Jadi apa nak bagi rumah? Call tu pun kita tak tahu legit ke tak legit kan. So Atuk Danish dia dah tua, dia tak dengar sangat. Tanyalah my family kan, betul ke ada orang call daripada ibu pejabat sini, dia ni dia cakap dia nak tahu rumah kat mana. And then Atuk I tak dengar, so kita tak tahu sebab apa dia nak alamat tu. Dan bila dia dah dapat tahu, rupanya dia nak bagi sumbangan dekat bekas-bekas polis yang dah pencen dulu, yang zaman-zaman Jepun. My Atuk dulu dia polis zaman Jepun semua kan, so dia nak bagi macam sagu hati lah. Jadi means dekat sini ada yang legit, ada yang ciplak. Kalau Danish lah, macam Danish punya approach, kalau nombor random ni orang call, Danish akan diam dulu, dengar dulu. Dan kalau dia sebut nama Danish first call, Danish akan dengar, ya saya, cakap macam tu. Kalau dia call, suara macam you dapat rasa kan aura tu macam pelik kan. And then dia cakap macam tu, pak, I terus tutup, terus block. Sebab kalau betul dia nak cari kita, mesti dia akan boleh, dia boleh WhatsApp, dia boleh email, dia boleh message kan. Kalau macam call-call macam skema tu, I don't have time for that. Next adalah skema jenis yang baru. Skema dia akan hantar email atau message ke DM ke dekat influencers tau. Macam dia ni selalu tu, setiap minggu dia ni akan dapat email daripada orang nama Jessica lah, nama-nama orang Mak Saleh. Dia akan message macam ni, dia akan kata, I have a surgery $500,000 for the leg, my sibling yang apa-apa, dia cerita kan. Dan kita, yalah, kita faham kalau benda tu betul tak apalah, maybe kita nak pergi sedekah. Sekarang ni kita cerita pasal scammer. Okay, dia mesej macam tu, lepas tu dia hantar ke dia ni, dan jumlah scam yang dia minta tu banyak transfer. Siap dia bagi bank detail guys. Sampai macam terdesak macam tu nak scam orang, bagi bank detail siap-siap cerita dan bagi tau amount. Kita nak bersedekah, lillahi ta'ala, ikut kita punya niat lah nak sedekah berapa, 50 ke 100. Ini dia bagi, kalau nak bagi, bagi 250,000. Ya Allah, okay. Dan dia akan email macam tu, dia akan cerita lah kaki terpotong lah apa semua, I have in Nigeria lah apa, Afrika ke apa, dia akan tulis macam tu detail tau. Dan kemudian dia akan beritahu jumlah dan siap bagi bank. Ini banyak akan dapat daripada email lah. Kalau korang macam influencer baru nak up ke, ataupun korang sendiri dah macam influencer, beware of this. Next juga kita ada postage item. Okay, yang ni boleh declare taktik lama juga, iaitu contoh kalau korang ada jual barang dekat carousel, mudah, Facebook, Instagram dan sebagainya, seller hacker ni pun terbagi. Ada yang foreigner, ada yang orang Melayu, ada yang local. So yang local tu sakit hati sikit lah, yang foreigner ni tak tahulah kan. Jadi taktik dia orang, contoh macam Danish kena dulu, Danish ada jual PS3 tau. Zaman dulu Danish jual PS3, dia dah 800.5 je kan. Sebab yalah market value dah jatuh, ini jual dekat carousel mudah dan sebagainya, dan dapat jual melalui carousel. Okay, bila dah dapat jual, mestilah kita message dengan buyer tu kan, orang yang nak membeli tu.
Jadi bila dia nak beli, dia cakap dia ni, dia macam ada release clause lah apa semua kan. Dia kata dia dah transfer, tapi sebabkan ada limit yang tersekat, dia nak buat payment kali kedua. Ha, dia dah buat kali payment kali pertama, itu fail. So dia nak buat payment kali kedua. So dia suruh Danish bayar balik payment kali pertama, yang sebab yang pertama tu dah on the way cuma belum sampai. So dia nak instant transfer, dia nak transfer sekarang RM500 dulu sebab dia nak deposit. So once dia dah deposit, barang dah sampai, barulah dibayar balance. Jadi memandangkan first payment tu dah on the way katanya, dia suruh Danish bayar balik. Kalau tidak, kenapa? RM500 tambah RM500, dia tak bayar lebih lah, dah jadi RM1,000 kan. Ini logik dia lah, logik dia, dia cakap macam tu. First tu, I already transfer to you but I use Bank of America. Okay, dia cakap I use Bank of America lah and dan sebagainya, dia tak berjaya lah. Danish pun percaya, time tu dia ni budak lagi, form 4, form 5 kan. So Danish bagi transfer dia RM500. Nak buat benda ni legit, benda tu first time jadi kat Danish. Time tu dah lama lah, few years ago. Nombor 2, dia bagi receipt yang mungkin dia dah photoshop lah. Sebab bank yang dia bagi tu adalah nama bank tu Bank of America. Dan Danish Google, scammer ni pandai tau. Dan kita Google, oh, Bank of America legit. Lepas tu dia letak approve lah apa. Lepas tu I relax, do some studies kan. Dan also patutnya tak percaya kepada postage-postage ni yang tak ada security level yang ketat. Contoh macam kita nak beli sekarang cross-sell, dia ada cross-sell protection. Tu Shopee kan, dia ada macam transfer dulu kat platform tu, once item dah sampai baru dia releasekan. Ha, ini kalau kita nak berdasarkan trust, inilah jadinya. So dia ni pun percaya Bank of America dan sebagainya, dia dah transfer. Dan bila buat laporan polis pun, polis tak boleh nak buat apa, dah bagi dah duit, bank pun tak boleh buat apa. So dah kena scam RM500, time tu ni sedih gila apa semua kan. Sebab ya, RM500 time tu for me sekarang pun still a lot kan. So guys, kalau korang nak postage sesuatu benda, please, I highly recommend buatlah cash on delivery. Elakkan daripada postage-postage. Dan bila kita nak menjual benda tu, patut orang tu bayar kat kita, bukan kita yang nak kena bayar. So kalau dia dah bagi red flag, orang kata red flag, maksudnya hint lah. Nah, contoh macam tu lah, saya transfer tak berjaya, awak kena bayar balik. Itu confirm scammer, I tell you please. Itu confirm scammer. Mana kita nak jual barang, kita kena bayar dia dulu. Apa macam tu kan? Alright, finally, ini specific target kepada influencer, content creator, YouTuber, TikToker, star famous. Korang kena jaga-jaga dengan taktik scam yang paling baru di 2021 ni, yang Danish terselamat. Scammer ni, yang general, orang akan kena link yang korang tak percaya daripada fake account. Macam mana nak tahu fake account? Bukalah account dia, tengok tak ada gambar dan private, contoh tak ada follower ke apa kan. Memang korang rasa tak okey cara dia message, link jangan tekan. Sebab daripada link, scammer ni dia hack lah. Dia scammer, hashtag hacker jugalah. Link, daripada link tu dia akan access data korang. So ke mana-mana link tu tak percaya. Untuk influencer dan sebagainya, korang kena jaga scammer nama dia Levi's. Levi's ni tak ada nama company, nama dia Levi Strauss and Co. Itu Danish percaya at first sebab dia bagi zip file, dia bagi greeting message, dia bagi title dia apa, managing marketing. Korang boleh tengok sini, dia boleh tulis dia managing marketer apa dan sebagainya, siap California dan sebagainya. Dan dia bagi Khalid yang lalu send me your location, yang lagu Yang dumb and broke. Yang famous tu, dia boleh letak gambar Levi's, legit gila. Siap bagi PDF, PowerPoint dan sebagainya tau. Cam yang ni, cam hacker yang ni, sangat-sangat next level. Danish cakap, sebab dari segi Danish, content creator, YouTuber buat content, kita akan selalu dapat review. Dulu orang selalu akan guna email lah, sekarang orang guna WhatsApp manager dan sebagainya kan. So email tu kita akan tengok, oh daripada Shopee, oh daripada Dutch Lady, oh daripada Gymshark kan, dan sebagainya. Kita akan tapis, and then bila kita agree, nanti dia akan proceed. Oh okay, payment akan dapat 60 hari, korang kena sign, korang kena isi details. Jadi sama macam ni, kita thought it was a normal collab lah kan. Jadi fast forward, Danish pun pergi download link. Sebab dia bukan link tau, dia macam zip file. So zip file tu bila kita buka, dia unzip lah, dia tulis lah apa-apa dalam tu. Dan dalam tu semua gambar apa korang akan dapat. Gila, dia akan cakap, dia cakap korang boleh dapat RM5,000 voucher, $5,000 USD, $20,000 lebih kan duit Malaysia. Bayangkan berapa banyak jeans korang beli kat Levi's tu kan. Danish pun macam, oh weh, ini okey ni. Lepas tu korang kena buat satu video cinematic untuk kempen ni, dia bayar lagi. Jadi serius, legit gila, siap ada PowerPoint.
Jadi dia ni pun percaya siap ada borang dan apa. Okey, yang sini. Okey, part ni dia ada bagi satu apps. Satu software tu untuk isi detail semua ni. Kita pun faham. Dennis, dia ni budak computer science kot. So Dennis pun macam, okey lah, terlampau banyak detail, mungkin dia nak isikan semua dekat satu platform, iaitu software dia orang buat sendiri. So luckily, Dennis menggunakan MacBook. MacBook ni menyelamatkan dia ni sebab benda tu dia nak hack boleh kat Windows je. So bila kat Mac benda tu nak install tak boleh, fail. So dia Windows compatible. Tu satu lagi kredit guna Mac lah. Memang orang kata tak ada virus. Virus memang boleh datang juga. Tapi dia punya security rate kat Mac ni lagi padu sikit. Itu memang facts. Dennis terselamat. Dennis terselamat. Dennis sangat bersyukur sebab macam mana dia found out ada satu orang masalah ni. Orang random ni dia buat YouTube. Dennis buat some research. Dia buat YouTube yang target ni. So Dennis research kan, Google apa semua dan jumpa. Rupanya memang benda ni adalah tactic scam. So kalau korang dapat notice daripada sini, please berjaga-jaga because it's a scam. Jangan nasi dah jadi bubur lepas tu baru nak menyesal. So dia pun bagi satu lagi harapan palsu lah. Sedih lah. Sebab dapat ingat dapat collab. Okay, sekarang Dennis nak cerita pula tentang you guys macam mana nak elakkan scam ni. Okay, tu tadi kita dah tahu macam mana orang taktik scammers ni. Korang boleh komen juga kat bawah apa lagi encounter yang korang boleh yang pernah kena besides apa yang Dennis cerita. First benda yang paling common dalam dunia ni guys, Google ada jawapan kepada hampir semua soalan yang korang ada. Daripada matematik question, daripada kedai mana nak makan dan juga scammer-scammer ni. Aduh, Siri. Sebab nanti dia akan bawa kepada forum Reddit dan sebagainya. So korang boleh letak nombor telefon diorang dan korang boleh check ataupun nama ke apa-apa detail yang pelik. Google je. Nanti akan keluar satu forum atau apa-apa. Kalau lah tak jumpa, okay, ni yang local. Korang boleh sekarang ni boleh check dekat CCID portal. Ni the PDRM punya jenayah commercial punya team. So credits to them sebab diorang dah makin tekankan benda ni. Jadi korang boleh pergi kat sana, korang tekan bank account. Contoh macam nak postage-postage sebagai ni apa kan, macam dia ni cakap tadi yang email dan sebagainya, dia dah bagi siap-siap bank dia. Korang boleh tekan letak bank dia kat sana kan, letak bank detail dan kemudian dia akan tunjuk rekod jenayah. Rekod jenayah macam general lah, tak adalah spesifik nama ke apa kan. Dia akan letak lah macam, oh ni found dia pernah scam beberapa orang. Bila dah keluar report tu, kita tahulah benda orang ni dangerous. Okay, yang tu kena letak bank detail. Kalau tidak, korang nak lebih detail, sekarang PDR pun dah buat satu macam info line. Korang boleh WhatsApp dekat nombor ni, tengok poster ni. Nanti korang boleh check lah orang ni legit ke tak legit. Nak buat report ke apa kan. Report sebaiknya pergi balai lah. Tetapi kalau korang macam nak fast, korang boleh WhatsApp tengok poster ni, WhatsApp details. Jangan buat apa-apa deal yang poster-poster siapa benda-benda mahal ni. Dan kalau dia dah bagi red flag, hint yang iaitu awak kena transfer lah benda, cancel the deal. Lebih baik buat cash on delivery, face to face. Kalau kat Kelantan kena aset lah satu hari ke, kau datang sini aku datang sana ke, dah dapat face to face baru bayar. Okay, jangan bagi apa-apa upfront. Bahaya, very dangerous kalau tak ada secure payment. Okay, satu lagi credits to my bro Akil, Akil Anwar, sebab dia bagi satu lagi tips. Satu website ni nama dia scam.my, trusted. Korang boleh letak apa-apa detail, keyword, dan daripada sana dia boleh detect. Benda ni trusted. So korang boleh tekan dekat sini, check dia scammer ataupun bukan. So basically that's all guys untuk today's video. Kalau korang suka and found this really helpful, sebelum korang tengah deal hampir kena scam ataupun korang dah pernah kena scam, sabarlah. Okay, I understand, pernah lalu. Jadi it's good thing sebab lepas ni you guys lagi aware kan. Kita selalu ingat dunia ni full of wonderful people, tapi sebenarnya banyak juga orang jahat. Okay, be careful, follow the tips, share this video, make sure to subscribe my YouTube channel. See you guys on the next video. Peace.